Salam sejahtera. Jumaat 19 Mei 2023, TV PSS SK Sarjana Utama bersiaran bagi mengikuti sambutan Hari Guru peringkat sekolah. Guru Insani Pemangku Jentera Sumbangan ini membuatkan sambutan Hari Guru 2023. Mari kita sama-sama saksikan suasana sambutan Hari Guru peringkat sekolah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Jasa guru tidak ternilai harganya. Tema Hari Guru pada tahun ini ialah terdidik dalam negeri tanpa berjela jasa. Penunggu setia sekolah desa bukan cuma ganjaran upah. Tidak juga mengharap kemilau, gelar dan anugerah. Bahawa syarat kami, guru-guru negara Malaysia, dengan ini berikrar mendukung tetap cita-cita kami. Berjanji bagi kita pemimpin bagi negara kita. Selamat Hari Guru buat semua warga pendidik, terutamanya guru-guru SK Sarjana Utama. Terima kasih cikgu. Sekian sahaja daripada saya, Ahmad Dali Firdaus untuk TV PSS SK Sarjana Utama.